Pada suatu hari, anjing dan ayam jantan berjalan-jalan di dalam hutan. Mereka berjalan-jalan hingga sejam. Kemudian, mereka mencari tempat untuk tidur. Anjing tidur di bakal pokok yang besar. Ayam jantan tidur di atas dahan pokok yang tinggi. Apabila matahari naik pada keesokan paginya, ayam jantan berkokok, kokoriko, kokoriko. Kokokan ayam jantan menyebabkan rumput terjaga. Ia terus pergi ke tempat datangnya kokokan ayam jantan itu untuk makan ayam jantan itu. Apabila mendapati ayam jantan ada di dahan yang tinggi, ia mendapat akal. Rubah bercakap dengan lembut dengan ayam jantan. Turunlah ayam jantan. Mari kita bersahabat. Ayam jantan menjawab, saya akan turun. Tetapi sebelum itu, kejutkan kawanku di bakal pokok. Rubah buat sebagaimana disuruh ayam jantan. Anjing sangat marah kerana dikejutkan daripada tidur. Ia menyalat pada rumah. Rumput sangat takut menyebabkan ia lari dari situ. Ayam jantan dan anjing itu pun pergi mencari sarapan. Terima kasih.